Okey, untuk hari ini kita akan masuk tajuk seterusnya iaitu awan dan hujan. Okey, sebelum masuk awan dan hujan, saya nak buat ulang kaji semula. Ada berapa jenis jirim? Jenis jirim. 3. Apa dia? Gas, cair, pemecah. Itu jirim. Perubahan keadaan jirim? 5. Apa yang 5? Kondensasi, pendidikan, penyejatan, pembekuan. Pembekuan apa? Satu lagi. Kondensasi. Okey. Hari ni kita masuk tajuk seterusnya iaitu awan dan hujan. Macam mana awan dengan hujan ni terjadi. Okey, yang pertama. Air yang ada ke atas muka bumi ni, tak kisahlah air laut ke, air sungai ke, pasir ke, kolam ke, mak awak sidai kain ke apa, dia akan naik. Dia akan naik ke atas untuk membentuk awan. Apa proses yang naik ni? Air ni jirim dia apa? Cecair. Dia naik ni, yang naik ni apa? Wap air ni apa? Wap air ni adalah gas. Proses apa yang terlibat? Ini adalah proses penyejakan. Senang ni sebenarnya ni. Kalau ingat. Air naik. Wap ni sekarang ni. Wap air ni sekali naik ni ke atas ni. Awak nampak tak? Nampak tak? Kemudian dia akan bergumpul gas ni, dia akan berkumpul membentuk awan-awan ni. Awan-awan ni adalah titisan air. Dia akan terkondensasi ni, kemudian dia akan membentuk awan. Ni yang naik sekarang ni, wap air ni yang naik jadi awan tu kan? Awak boleh pegang ke awan tu? Jangan kata awan tu adalah asap. Awan bukan asap. Dia adalah titisan air yang berkumpul. Bila dia dah berkumpul, awan tu akan bertukar menjadi warna apa? Putih kan? Bila dah terlalu banyak, dah jadi berat, dia akan turun sebagai hujan. Itulah hujan. Itulah kejadian hujan sebenarnya. Senang tak? Tahu tak sebenarnya? Tahu kan? Air ni dia naik, dia kumpul, membentuk awan. Ini adalah proses apa? Gas kepada cecair nanti. Yang ni, titisan air yang gas ni, dia akan membentuk awan, kemudian dia turun. Sebagai, bila dah kumpul, sebagai hujan. Ini proses apa kat sini ni? Gas kepada ni, proses kondensasi. Ada 2 je proses perubahan jirim yang terlibat ketika kitaran air ni. Yang pertama proses apa? Penyejatan. Kemudian wap air tu akan berkumpul, membentuk awan. Dia akan jadi apa? Proses apa kat situ? Kondensasi. Bila awan tu dah berkumpul, berat, jadi warna apa? Biru pekat ataupun hitam kan? Kalau awak tengok pernah? Kenapa? Sekarang cuaca kat kita dah masuk musim hujan kan? Tu akan lampu. Okey? Sekarang kat tempat kita kan dah masuk musim hujan kan? Awak tengok tak? Awan kita tu warna apa dah sekarang ni? Putih. Sekarang dia putih apa dah tu? Dah nak warna-warna kelabu dah tu kan? Cuba tengok yang belah belakang tu. Putih tu dah nak kelabu lah. Kat depan dia boleh nampak dah. Awan tu dah putih dah. Macam warna kelabu dah. Awan tu dah apa? Dah berat. Dah penuh. Dia dah nak turun dah. Tu yang jadi bila dah berat sangat, dah tak boleh tampung, tu dia akan turun sebagai hujan. Maka inilah yang akan berlaku setiap hari. Berlakulah proses kejadian awan dan hujan. Itulah awak dapat sekolah ini.
Ada soalan? Berapa proses yang terlibat? 2 je. Air ni dia akan berubah naik ke atas. Proses apa? Penyejatan. Cecair kepada cecair kepada gas. Proses penyejatan. Gas ni akan berkumpul, wap air tu akan berkumpul. Kemudian dia akan membentuk apa? Titisan air yang halus sangat, iaitu awan. Awan tu adalah titisan air yang sangat halus, yang sangat kecil. Awak pernah tengok air mitih kan? Itu awak nampak. Tapi awan ni titisan air dia sangat halus, sangat kecil sangat. Cuba kamu bayangkan, awan tu yang titisan air dia sangat halus tu, dia pun boleh berkumpul jadi awan. Kalau awak tengok awan ni, kalau kita berada ke atas awan ni, kita rasa macam kita duduk atas kapas dia. Kan? Duduk atas kapas. Okey. Boleh? Okey, boleh? Okey, cuba awak tengok yang tu. 192 tu. Kitaran air sebelum jadi memastikan kuantiti air sentiasa berkekalan di permukaan bumi melalui pembentukan awan dan hujan. Kalau tak ada hujan ni, apa akan jadi pada kuantiti air di bumi ni? Berkurang. Lepas tu lama-lama habis, kering. Apa jadi pada hidupan? Matilah. Sebab tu jangan merungut bila hujan turun. Bersyukur dengan nikmat yang Allah bagi. Kalau Allah dah tarik nikmat tak bagi hujan turun ni, boleh tak awak melakukan aktiviti harian tanpa air ni? Apa yang awak nak buat dengan air ni? Selain daripada minum, masak, mandi, semuanya dengan air. Takkan awak nak guna air laut? Okey, takkan awak nak guna air laut? Okey? Faham ke tidak? Jadi kalau hujan turun, hujan lebat, jangan apa? Jangan merungut. Kalau tak Allah tarik nikmat ni, tak ada dah hujan, tak ada air kat bumi, apa jadi pada kita? Mati. Suhu bumi pun akan bertambah ke berkurang? Suhu bumi bertambahlah. Bertambah apa? Panas ke sejuk? Suhu bumi pun akan bertambah panas. Okey, suhu bumi pun akan bertambah panas. Air ni dia membantu menyejukkan bumi kita. Faham? Okey, ingat 2 je proses yang terlibat dalam pembentukan awan dan hujan. 1, penyejatan. Yang kedua, kondensasi. Inilah kitaran air yang berlaku. Okey? Boleh? Okey. Pembelajaran kita, catatan pembelajaran awak pada hari ini, tajuk dia awan dan hujan. Buku teks muka surat 192. Yang ni tajuk dia awan dan hujan. Okey. Lukis gambar rajah ni. Buat nombor 1. Nampak nombor 1? Nombor 2? Nombor 3? Nombor 4? Anak panah ni nampak? Okey, nampak tak nombor 1 tu dia tulis perkataan penyejatan. Okey, gariskan. Nanti awak buat dengan warna Gariskan dengan warna. Nombor 1 ni. Yang kedua ni nak gariskan perkataan apa? Kondensasi. Nampak ke tidak? Nombor 1 gariskan perkataan apa? Nombor 2? Okey, 1, 2, 3, 4 dan last sekali yang ni nombor 5. Buat last sekali warna kuning ni. Okey, jangan buat nombor 5 yang ni. Yang ni awak buat anak panah macam ni. Untuk nombor 5. Faham? Faham ke tidak? Buat dalam buku mana? Buku nota. Okey, boleh buat sekarang. Okey, kumpulan B pun buat tugasan yang sama.